Dann ist ja er. Ini macam ada bawa lori. Ya, ni macam roller coaster. Kakak tinggal nak tak sungguh. Tengok kak. Nak air lima tak? Nak mangan tapi. Tak pusing-pusing adik. Ayah. Kenapa rasa macam mana? Tak. Dia tak macam ni. Tak mata? Ha, mama tak pelik. Pelik. Thank you.